Kapal mewah Equanimity yang didakwa milik ahli perniagaan Low Teck Jo atau Jolo akan dijual tidak kurang daripada RM543 juta. Harga berkenaan diberikan oleh syarikat jurunilai bebas bagi pasaran kapal mewah dunia Winterbottoms United Kingdom. Perkara itu dimaklumkan peguam yang mewakili kerajaan Sipah selepas menghadiri pengurusan kes terbabit di hadapan Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Admiralty Datuk Khadijah Idris di Ibu Negara siang tadi. Menurutnya, berdasarkan harga jurunilai terbabit, kerajaan kini mempunyai harga rujukan untuk pembeli yang berpotensi. Sipah juga mengatakan kerajaan menerima perintah mahkamah untuk membenarkan fasa kedua jualan selepas harga bidaan fasa pertama tidak dipersetujui. Proses jualan kapal Equanimity akan dilakukan melalui rundingan persendirian dan tarikh muktamad jualan pada 31 Mac 2019.